pernah memegang gelaran Ratu Cantik sekitar tahun 2018, namun itu bukanlah tiket mudah buat pelakon dan model berbangsa India iaitu Sanjana Suri melangkah dalam dunia lakonan. Kata Sanjana, tujuan dia memasuki pertandingan Ratu Cantik itu bukanlah untuk mengejar glamour semata-mata tetapi mahu menunjukkan bakat lakonan. Kata Sanjana, dia lebih teruja dan suka jika diberikan peluang berlakon dalam drama atau filem Melayu berbanding drama Tamil. Sebelum tu, jomlah kita kenal-kenal dengan Sanjana Suri yang turut menyertai program Mega Spontan. Tak nak orang anggap saya sebagai Ratu Cantik sahaja sebab benda tu dah lepas gelaran Ratu Cantik tu 2018. Tapi sampai hari ni dah 5 tahun lebih, I'm still called Ratu Cantik and I don't like it. Sebab Ratu Cantik tak, it was my first platform dan opportunity, tapi Ratu Cantik tak dapat duit. Itu bukan pekerjaan, itu platform sahaja. Saya nak dipanggil sebagai seorang artis, seorang pelakon and sebab itulah saya join benda-benda macam ni. Untuk memang mengasah bakat, keluar dari my comfort zone. Pasal nak hodohkan diri tu, jatuh image tu, yang tu I tak kisah langsung. All just an image. Esok I keluar, it's myself juga, tapi I want people to know that I'm lebih dari apa mata memandang sahaja. Family tu macam ni melihat yang di sisi yang berbeza lah. Yeah. Dengan Sanjana, kalau kita tengok, kalau mungkin menang Ratu Cantik sebelum ni, tiba-tiba lah kelakar pula. I rasa family I lagi suka masuk benda macam ni sebab background I India. I mean, bila I first masuk tu, family I tak support sangat sebab dia kena pakai seksi semua. So sekarang bila I pakai tutup semua, my family every week tengok, every week undi and beberapa kali diorang dah datang support juga. So I'm happy sebab family I macam meretui me, my team and my ambition. Diorang suka, diorang sangat proud to see me dalam program macam ni. Because I like comedy, tapi it's not macam professional comedy. I suka macam bantai orang, kutuk orang, tapi in a fun way among my circle. So kawan karib Sanjana memang tahulah Sanjana macam mana. Tapi masalahnya on stage dengan game, dengan rules, dengan benda yang tak boleh cakap, benda boleh cakap tu, that is the tricky part lah. So once I dah perfectkan benda tu, I rasa okay kot. Bagaimana Ratu Cantik tu job untuk yang ke arah modeling ke apa agak kurang eh? Once I menang Ratu Cantik, banyak job pasal tu, tapi itu bukan niat I. I masuk pertandingan Ratu Cantik pun sebab I nak jadi pelakon. That was always my dream number one. Sebagai pelakon, you kena mahir dalam banyak benda. Dalam teater, dalam lawak, dalam timing, dalam emosi and you know what? Program macam ni, you akan mengasah everything on the spot. So that's why it's really challenging. But I've learned so much. Sangat berterima kasih kepada Astro, Dato' Aflin and of course my own team Maja Kelat sebab menerima I rasa I seorang je yang macam memang out lah dari benda ni. Memang bukan makanan I, tapi diorang sabar, diorang ajar, diorang tak merendahkan I langsung. So saya sangat berterima kasih sebab I feel memang kurang perempuan dalam industri ni, lagi-lagi perempuan yang bukan Melayu. So I harap I diberi the chance to be one of the first ones dalam this generation, hopefully. Tapi first I kena buat my homework, I kena mengasah bakat dulu. Bagi I opportunity, I akan bagi balik 100%. Nah, dalam benda tu saya ada dapat tahu yang kata you sebelum ni pernah berlakon Tamil kan, tapi rupanya you tak fasih dalam bahasa tak. Tamil kan, so macam ni. Yeah. Inilah hidup saya penuh dengan cabaran. Every project saya dapat takkan senang macam tu je, ada je benda. Kita tahu kat Malaysia ni kita ada Malay, Chinese, Indian kan. Indian majority kat Malaysia berbahasa Tamil, tapi bahasa ibunda Sanjana Hindi. So I ada dapat watak Tamil and it's a really good watak. I main first lead untuk watak tu. I love the story so much, I ambil je the role. So I hafal lah every day, hafal. Walaupun sebutan I tak betul, tapi ada orang dubbing untuk I. Boleh lah, I boleh juga berlakon dalam cerita Tamil. Tapi to be honest, I lagi minat cerita Melayu sebab I boleh cakap dalam bahasa Melayu and I lagi faham orang Melayu sometimes. Because I tak faham bahasa Tamil langsung. So yeah, kalau ada cerita Hindi boleh lah masuk, tapi tak ada. Macam industri Tamil lah kan, dalam Malaysia ni macam mana you lihat pada tersebut? Adakah okay untuk you ataupun you rasa macam Memang tak, sebab I tak faham bahasa dia. And untuk pick up bahasa dia, bahasa Tamil tak senang. Dia adalah antara bahasa tertua kat dunia and sebutan, pronunciation semua kena tepat. Kalau tak, nanti diorang tak happy. I dah tahu, I dah faham dan it's not my industry. So I'm just doing what I can dalam industri Melayu lah. Okay, kalau kata you dapat tawaran lagi untuk drama Tamil, ada je banyak, tak, I tak ambil. Sebab I tak faham, macam mana nak everyday nak belajar benda yang I tak faham. Susah nak buat emosi semua. Dia, I rasa kalau I ambil satu projek Tamil tu, I tak boleh buat projek lain sebab my whole week atau month akan terserap dalam projek tu. Untuk hafal, untuk faham. So I don't think that's my calling lah.